Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabbi ajmain. Rabbi israh li sadri wayassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Alhamdulillah tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian. Syukur kita kepada Allah SWT kerana kita diberi nikmat Islam dan iman. Mudah-mudahan dengan nikmat Islam dan iman ini dapat kita selamat hidup di dunia dan di akhirat, insyaAllah. InsyaAllah kita sambung sikit tazkirah pagi ini berkaitan perbincangan kita tentang doa-doa yang tidak diterima oleh Allah SWT atas sebab-sebab tertentu yang disebut oleh Ibrahim bin Adham, iaitu seorang ulama sufi di Bandar Kufah. Jadi antara jawapan yang diberikan oleh Ibrahim bin Adham ini kepada mereka yang bertanya tentang mengapa doa mereka tidak diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala, maka beliau menjelaskan bahawa ada 10 perkara yang menyebabkan doa itu tidak diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Antaranya yang kita telah kita huraikan, kita bincangkan, iaitu saya ulang balik sedikit, iaitu berkaitan dengan yang pertama disebut, iaitu kamu mengenal Allah tapi kamu tidak tunaikan haknya. Kita dah bincang. Kemudian yang kedua, kamu sangka bahawa kamu cinta kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, tapi kamu tinggalkan sunnahnya. Dan yang ketiga, kamu telah membaca Al-Quran tapi kamu tidak beramal dengannya. Dan yang keempat, kamu telah memakan nikmat-nikmat Allah tapi kamu tidak tunaikan syukurnya. Dan yang kelima, iaitu kamu telah berkata bahawa syaitan itu musuh kamu tapi kamu tidak menentangnya. Ini perbahasan kita yang berkaitan dengan yang kelima pada pagi ini. Jadi seperti mana kita tahu bahawa doa itu mukhul ibadah, yang disebutkan oleh Anas bin Malik ya daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, doa mukhul ibadah. Doa adalah otak kepada ibadat. Jadi di sini maksudkan bahawa doa juga sebagai satu ibadat. Maka sebab itu disebut ada doa yang diterima, doa yang tak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Antara doa yang tak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala yang disebut pada kita pada pagi ini, iaitu berkaitan dengan mereka ya, kamu telah berkata bahawa syaitan itu musuh Allah. Kita kenal bahawa syaitan itu musuh Allah tapi kamu tidak menentangnya, kamu tidak berusaha untuk menentangnya. Jadi di sini mafhumnya dapat kita faham di sini bahawa asyaitan ya, innasyaitanu aduun aduun mu'minin, aduun mubin, syaitan itu ialah musuh Allah yang sebenar ya. Jadi bila sebut syaitan di sini, iaitu mudah kita faham bila diperintah oleh Allah Subhanahu Wa Taala yang baik, maka ada yang menentangnya, iaitu syaitan. Jadi penentangan kepada Allah itu ialah syaitan. Min syarril waswasil khannas, iaitu daripada kejahatan yang kejahatan, min waswasil khannas, daripada kejahatan yang membolak-balikkan hati manusia, yang menenggelam nimbulkan hati manusia ya. Kadang-kadang dia buat baik, kadang-kadang dia buat benda yang tak baik ya. Itu ibadah yang bertentangan yang diperintah oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Subhanahu Wa Taala itu yang dikatakan was-was, iaitu was-was dalam hati kita. Ini ada pembisik itu ialah syaitan yang membisikkan tentang was-was, yang membisikkan tentang kebaikan, yang membisikkan tentang keburukan. Ya, bila tentang kebaikan itu ialah bisikan daripada Allah Subhanahu Wa Taala melalui malaikatnya, dan bisikan syaitan itulah bisikan kejahatan. Jadi betul dia kata min syarril waswasil khannas ya, iaitu daripada bisikan pembisik-pembisik.
kadang-kadang pembisikan ini, pembisik-pembisik ini, iaitu syaitan-syaitan ini, dia ada tenggelam timbul. Ya, bila kita ingat Allah Subhanahu Wa Taala, maka dia akan tenggelam. Ya, tapi bila kita tak ingat Allah Subhanahu Wa Taala, maka dia akan timbul. Ya, jadi kejahatan itu akan timbul bila kita lupa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi pun pernah ya, berdialog dengan syaitan, ya, mengatakan bahawa pernah syaitan, kisahnya lah, syaitan datang berjumpa dengan Nabi SAW, jin, ya, syaitan ni. Dia kata Allah perintah dia supaya dia datang berjumpa dengan Nabi untuk menjawab beberapa soalan daripada Nabi, ya. Nabi tanya dia lah, ya. Jadi Nabi tanya, apa daripada kalangan kamu, ya, siapakah daripada kalangan kamu yang daripada kalangan umatmu, ya, katanya, siapakah daripada kalangan umatku, ya, yang yang orang kata menjadi musuh kamu, ya. Jadi jin menjawab, iaitu ada 15 disebut di sana, antaranya iaitu al-imam adil, ya, antaranya ialah imam yang adil. Yang pertama sekali ialah Nabi lah, itu musuh musuh syaitan, ya. Yang kedua iaitu al-imam adil, ya, imam yang adil. Di sini balik kita kepada apa yang disebut oleh Ibrahim bin Adham ini, iaitu berkaitan dengan mana mungkin doa kita diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala sedangkan kita mengenali syaitan itu ialah musuh kita, tapi kita tak berusaha untuk menentangnya. Ya? Kita mengenali bahawa kadang-kadang musuh ini diterjemahkan dalam bentuk syaitan yang sebenar, yang masuk dalam hati kita, yang dikatakan min waswasil nas, min syaril waswasil khannas, allazi yuwaswis fi sudurin nas. Kemudian dia ni ada dalam hati, dalam hati manusia, ya, min syaril waswasil khannas, kemudian kemudian minal jinnati wan nas, daripada jin dan juga manusia, yang dalam berbentuk syaitan, ya, yang menghasut manusia lain supaya melakukan keburukan, kejahatan dan sebagainya. Jadi kita mestilah berusaha untuk menentang kejahatan-kejahatan ini, dan ini mungkin berlaku dalam kalangan kita sendiri, iaitu contohnya kadang-kadang di rumah kita pun berlaku benda-benda yang bertentangan dengan perintah Allah Subhanahu Wa Taala, soal menutup aurat, ya, daripada kalangan isteri kita, daripada kalangan anak-anak kita, ya, soal sembahyang, ya, yang engkar susah nak dilaksanakan oleh ahli keluarga kita, ya, dan juga banyak lagi lah perkara-perkara lain, ya, perkara-perkara luar, jiran-jiran kita dan sebagainya, ya, yang melakukan benda-benda yang maksiat, ya. Tapi kadang-kadang kita melihat saja, kita tidak menentangnya, tak berusaha untuk menentangnya. Jadi sebaik-baiknya, maka untuk menjadikan orang kata doa kita ini diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala, maka usaha-usaha ke arah penentangan kepada syaitan ini mestilah berlaku dalam diri kita, ya, untuk supaya kita menunjukkan bahawa kita ini merupakan manusia yang taat kepada perintah Allah Subhanahu Wa Taala dan menjalankan hak-hak Allah Subhanahu Wa Taala. Hak Allah itu iaitu dia tidak suka kepada benda-benda yang disebutkan tadi, iaitu tentang maksiat, tentang perkara-perkara yang bertentangan dengan agama Allah Subhanahu Wa Taala, Allah Subhanahu Wa Taala. Itulah yang dikaitkan dengan ini. Jadi marilah sama-sama kita berusaha untuk menentang, kata menjadikan musuh syaitan itu musuh kita, ya, menjinakkan hati kita supaya mengingati Allah Subhanahu Wa Taala, supaya syaitan itu menjauhi, ya, daripada kita. Dengan itu maka kemungkinan, ya, dengan apa yang kita lakukan itu akan diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan doa yang kita lakukan. Itu saya sedikit seringkas, ya, ingatan kita, ya. Mudah-mudahan apa yang kita lakukan ini lebih-lebih pada masa ini, marilah sama-sama kita memperbanyakkan berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Doa itu disebutkan tadi, iaitu muhul ibadah, iaitu otak kepada ibadat, ya, kepada Allah Subhanahu Wa Taala, Allah Subhanahu Wa Taala. Itu saja yang dapat saya sampaikan pada pagi ini. Aku qauli hadza wa astaghfirullahal azim billahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.